Dasar gaji progresif dijangka memberi manfaat kepada 1.05 juta pekerja dengan andaian pemberian insentif daripada kerajaan sebanyak RM2 bilion. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli berkata pelaksanaan inisiatif itu juga dijangka memberi nilai tambahan keluaran dalam negeri kasar benar sebanyak RM3.3 bilion. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil tegaskan kerajaan tidak berhasrat untuk mengambil cap jari menerusi pembangunan Identiti Digital National IDN seperti mana diwar-warkan pencipta kandungan di pelbagai platform media sosial. Dewan Rakyat luluskan RUU Kawalan Produk Merokok Demi Kesihatan Awam 2023 selepas dapat sokongan majoriti. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.